Selamat pagi kepada Cerisa dan juga Nur Atira. Terima kasih karena sudi meluangkan masa untuk ber-Google Meet dengan Cikgu pada pagi ini. Oke, terima kasih. Ada 2 orang dari kelas 2 UM. Oke, yang lain sudah beritahu Cikgu tadi, dia orang tidak ada talian internet, tidak dapat buka Google Meet. Jadi Cikgu sudah post semua bahan dalam grup WhatsApp tadi, WhatsApp kelas kamu. Oke, jadi kita teruskan. Hari ini kita akan belajar dalam bab 2 aplikasi teknologi, yaitu dalam subtajuk reka bentuk elektrik. Jadi dalam pelajaran pagi ini murid-murid akan belajar mengenal pasti dan menjelaskan elemen sistem elektrik, yaitu sumber, medium, beban, dan kawalan. Dan yang kedua, kita akan menunjukkan cara reka bentuk litar peralatan elektrik. Oke, yaitu keselamatan, kedudukan peranti dalam litar dan juga sambungan litar. Oke, kamu boleh masuk YouTube kan? Boleh? Cerisa, Atira, boleh? Oke, sila Boleh. Oke, terus pergi ke laman YouTube melalui link yang Cikgu bagi tadi Boleh. dalam grup WhatsApp grup kelas kamu. Sudah buka? Kalau sudah habis tengok, Oke, Cikgu. habis tengok sudah? Oke, Cikgu. Nanti beritahu Cikgu kalau sudah habis tengok. Oke, Cikgu. Kami sedang Cikgu pun tidak dapat masuk ke YouTube juga masa nih. Tidak, capaian internet tidak bagus sekarang. sudah, Cikgu. Oke, Atira sudah. Ya, Cikgu, sudah. Oke. Jadi berdasarkan video YouTube itu tadi tentang reka bentuk elektrik, apa yang kamu paham tentang video yang ditayangkan? Boleh Atira dan Cerisa boleh sampaikan kepahaman kamu secara ringkas?
Apa yang saya boleh paham dari YouTube itu tadi, saya dapat tahu yang sumber elektrik boleh didapati boleh dijana melalui nuklir dan gas asli salah satunya. Itu Cigo. Oke, baik. No, siapa tadi? Cerisa kan Nur Atira? Oke, Nur Atira pula macam mana? Oke, tidak apa, mungkin masalah lain internet yang tidak bagus kan? Oke, jadi kita teruskan. Oke, berdasarkan buku teks kamu dalam bab 2, oke, uh, 2.3.1 elemen sistem elektrik yaitu sumber, medium, beban, dan juga kawalan. Oke, jadi dalam kehidupan kita sekarang ini, Halo. hello. Sorry saya lupa buka mic. Oke, boleh kita teruskan nah. Oke, jadi dalam kehidupan sehari ini kita tidak dapat lari daripada menggunakan bahan elektrik lah. Oke, tidak dapat dinafikan bahwa kita seluruh umat manusia di dunia ini amat memerlukan elektrik. Kita sudah terbiasa dengan elektrik. Oke, kita tidak dapat hidup tanpa elektrik. Oke, dalam sistem elektrik terdapat 4 elemen utama yang perlu dikenal pasti dan dijelaskan, yaitu sumber, medium, beban, dan kawalan. Oke, kalau ada buku teks sama dengan kamu, buka dalam muka surat 62. Oke, yang pertama yaitu sumber. Sumber tenaga elektrik berpunca daripada jana kuasa, baterai, solar, dan sebagainya. Terdapat 2 jenis sumber tenaga, yaitu sumber yang boleh diperbaharui dan yang tidak boleh diperbaharui. Oke, ada 2, diperbaharui dan tidak boleh diperbaharui. Jadi sumber yang boleh diperbaharui ialah sumber yang boleh digunakan semula, dan kekal selama-lamanya. Manakala sumber yang tidak boleh diperbaharui adalah sumber yang akan habis, contohnya petroleum, arang, batu, gas, dan tenaga nuklir. Oke, seterusnya kita pergi kepada medium. Medium ialah perantara antara sumber dengan beban. Medium berfungsi untuk mengalirkan arus elektrik. Oke, dia berfungsi untuk mengalirkan arus elektrik lah. Jadi terbagi kepada 2, yaitu medium yang berwayar dan juga tanpa wayar. Oke, contohnya kalau sekarang kipas lah. Tapi ada juga kipas, tapi macam mana pun kipas tetap, walaupun dia guna yang rechargeable, dia tetap mau sambung pergi karan juga lah kan. Dan yang kedua, kalau tanpa wayar, telepon lah sekarang dia wireless kan, boleh cas wireless. Oke, tanpa wayar lah maksudnya. Kemudian beban ialah peralatan elektrik yang disambungkan pada elektrik. Contohnya inilah mixer nih. Oke. Dan seterusnya kawalan, yaitu contohnya seperti pada setrika secara manual kawalan dia, dan juga contohnya elektrik rumah kita lah, dan juga ataupun bangunan, yaitu kawalan switch secara otomatis pada pemutus litar. Maksudnya kalau ada apa-apa masalah kita punya sambungan elektrik di rumah ataupun bangunan atau di mana-mana, ini adalah switch kawalan, dia boleh on off secara otomatis. Oke, seterusnya ada 2 jenis arus yaitu arus ulang-alik dan juga arus terus. Oke, di sini kamu boleh baca dalam buku teks ini muka surat 64. Oke, arus ulang-alik ini sistem penjanaan pengagihan elektrik dari sistem jana kuasa hingga ke rumah. Ini contoh dia arus ulang-alik. Oke, kalau yang arus terus ini adalah contohnya pada dinamo basikal lah. Contohnya basikal yang menggunakan yang ada lampu, dan lampu dia dicas secara daripada dinamo tersebut. Oke, jadi ini adalah contoh arus terus.
Oke, seterusnya subtopik yang seterusnya kita pergi kepada subtopik reka bentuk litar peralatan elektrik. Jadi setiap peralatan elektrik ini dia ada ciri-ciri keselamatan. Oke. Seperti periuk nasi kita di rumah kan ada ciri-ciri keselamatan. Contohnya yang lain TV dan peralatan elektrik yang lain lah, semua itu ada contoh, semua itu ada ciri-ciri keselamatan. Litar peralatan elektrik dia ada ciri-ciri keselamatan. Yang kedua, kedudukan peranti dalam litar. Oke, disinilah ada di sini contohnya periuk nasi ini. Jadi dia punya peranti dia ada di bawah di sini. Ini adalah untuk tujuan keselamatan lah. Oke. Dan seterusnya sambungan litar dia ada 3 jenis. Yang pertama, oke, murid-murid kalau ada pertanyaan tanya saja. Oke. Yang pertama sambungan litarnya, yang pertama ada litar tertutup. Litar ini mempunyai satu kitaran lengkap. Nah, macam ini. Satu kitaran lengkap saja. Yang kedua, litar buka. Maksudnya litar ini ialah litar yang tidak mempunyai satu kitaran lengkap arus. Contoh mentol yang menyala karena switch dibuka atau wayar terputus. Oke, inilah litar buka. Nah, seterusnya litar pintas. Apa dia? Ada pertanyaan? Oke, seterusnya litar pintas. Litar pintas berlaku apabila wayar positif yang bocor bersentuhan dengan wayar negatif yang bocor tanpa melalui beban. Oke, contoh beban di sini adalah mentol. Wayar positif yang bertanda T dan wayar negatif bertanda tolak. Oke, kita teruskan. Yang bersentuhan itu akan menghasilkan percikan bunga api yang dapat menyebabkan kebakaran. Jadi ini adalah mungkin kita pernah tengok kebakaran kan, mungkin kadang-kadang dia berpunca daripada litar pintas. Oke, litar elektrik di rumah yang mungkin dipasang dengan tidak cermat ataupun mungkin ada masalah. Oke, sampai di sini saja kita cikgu punya penerangan pada pagi ini berkenaan dengan kita punya pelajaran. Oke, seterusnya kita pergi kepada activity 1. Cikgu mau kamu mengenal pasti gambar rajah sistem elektrik yang akan cikgu berikan. Oke? Jadi kamu harus menamakan elemen yang betul lah, sama ada itu adalah sumber, medium, beban atau kawalan merujuk kepada gambar rajah yang diberikan. Oke. Ataupun cikgu tanya sajalah. Hello? Kamu masih di sana kah? Oke, untuk activity 1 ini nanti cikgu akan berikan kepada kamu lah latihan itu sama juga dengan activity 2 dan juga activity 3 di sini. Oleh karena talian internet tidak. Oke, Cikgu. Oke. Kita teruskan mungkin sebab ya masih Cikgu. Ya, oke. Nanti kamu tengok saja dalam WhatsApp grup nanti cikgu forward sana kita punya latihan hari ini. Agak susah lah, agak sukar untuk kita bergoogle meet sebab talian internet, cikgu punya talian internet pun tidak bagus juga, mungkin kamu punya pun ada masalah juga kan. Oke, nanti cikgu akan berikan modul ringkas kepada kamu sebagai latihan untuk pagi ini. Oke, Cikgu. Nanti cikgu akan beri beberapa menit untuk kamu untuk menjawab lah. Oke, nanti kita bincang 1 jam 30 menit terakhir, nanti kita bincang soalan itu. Nanti cikgu akan berikan jawaban dia. Boleh? Oke, jadi bagi penutup pada pagi ini kamu sudah belajar tentang ataupun kamu sudah berjaya ataupun kamu sudah dapat menyatakan elemen sistem elektrik yaitu sumber, medium, beban dan juga kawalan. Dan kamu boleh juga, Cikgu. Oke, terima kasih, bagus. Dan kamu juga boleh menerangkan keselamatan, kedudukan peranti dalam litar dan juga sambungan litar pada peralatan elektrik. Oke, terus kepada
WhatsApp group yang dimana Cikgu sudah forward modul latihan ringkas pada pagi ini. Nanti kita bincang. Oke, ada apa-apa pertanyaan? Sebelum kita sebelum kamu ambil masa untuk menjawab modul kamu, ada pertanyaan apa-apa? Nanti boleh tanya terus melalui WhatsApp nanti ya. Tidak, Cikgu. Oke, bagus. Oke, itu saja. Teruslah buat latihan modul kamu. Jangan lupa rujuk buku teksnya, nota kamu, dan juga sambungan internet, Oke, sambungan Cikgu. YouTube tadi, channel YouTube yang kamu tengok. Oke, jumpa nanti ya. Bye bye.